kira-kira? Ngasih yang kedua, ngasih timbalan menteri. Penyiasatan forensik di PDRM ni sedang diberikan perhatian oleh masyarakat, kerana masyarakat di Malaysia hari ini sudah terdedah kepada beberapa siri televisyen yang agak menarik, ya, CSI umpamanya, Numbers dan macam-macam lagi yang ialah mungkin ini filem, ya, mungkin ini hanya gambaran semata-mata, tetapi rakyat sudah mempunyai suatu tanggapan yang berbeza mengenai suatu aspek yang khusus, iaitu forensik di dalam penyiasatan ini. Jadi seharusnya kita di Malaysia mesti keep up kepada tuntutan-tuntutan yang terbaru, supaya rakyat tidak berasa kita ni ketinggalan. Mengikut penjelasan Timbalan Menteri tadi, seolah macam kita sudah mempunyai tahap yang mempunyai akreditasi pihak-pihak yang berwajib, dan jumlah pegawai katanya ada 50 lebih dan stafnya ada 70 lebih. Saya tidak pasti sama ada jumlah ini adalah setaraf nisbahnya ataupun rasionya dengan penduduk kita. Saya minta penjelasan daripada menteri. Tetapi apa yang saya nak bangkitkan ialah kalau dalam siri-siri yang kita tengok di televisyen, bukan hanya pihak polis yang terlibat dalam siasatan forensik di jabatan forensik tersebut, ada diambil saintis-saintis termasuk juga pakar-pakar perubatan in-house, forensik specialist dengan izin, tidak hanya mengharapkan pakar-pakar forensik di hospital. Adakah PDRM mau melihat jauh untuk menyerap ataupun mengambil pakar-pakar daripada berbagai bidang termasuk bidang perubatan forensik ini di dalam jabatan siasatan jenayah PDRM sendiri? Terima kasih. Terima kasih Tan Sri Yang Doktor. Sehubungan dengan isu yang disebutkan oleh Yang Berhormat Kuala Krai tadi, sebenarnya kita sedia maklum bahawa bahagian forensik kita adalah merupakan masih muda lagi, di mana dari masa ke semasa pihak bahagian forensik polis diraja ini sentiasa peka untuk meningkatkan kemahiran pegawai-pegawai mereka ini dalam bidang-bidang seperti mana yang saya nyatakan tadilah. Untuk sementara ini di bahagian makmal forensik PDRM ada 4 unit yang telah saya nyatakan tadi dengan tanggungjawab-tanggungjawab yang telah dipertanggungjawabkan kepada mereka. Jadi dalam kita dari masa ke semasa, bukan saja kita meningkatkan kemahiran mereka, bahkan juga akan meningkatkan daripada segi keanggotaan mereka juga. Terima kasih.